Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Qala al-muallif wal-imam an-Nawawi fi kitabih al-adhkar nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumihi fid darain. Amin ila an qala radhiyallahu anhu babul adhkar al-mashru'a fil 'idain. Bab zikir-zikir yang disyariatkan dibaca pada hari raya Idul Fitri dan hari raya Idul Adha. Alam annahu yustahabbu ihya laylatay al-eidain bi dhikrillah ta'ala was-salah wa ghayrihima min at-ta'at lil hadith al-warid fi dhalik. Man ahya laylatayil 'id lam yamut qalbuhu yawma tamutul qulub. Ketahuilah bahwa disunnahkan, dianjurkan untuk menghidupkan dua malam hari raya Idul Fitri dan Idul Adha. Menghidupkan dua malam ini hukumnya adalah sunnah. Menghidupkannya dengan zikir, salat sunnah, atau yang lainnya daripada amal-amal ketaatan, seperti baca Quran, seperti bersedekah, seperti bersilaturahim, apa saja bentuk amal kebaikan dan ketaatan bila dilakukan pada malam hari raya Idul Fitri atau Idul Adha. Fadilahnya, barang siapa yang menghidupkan dua malam hari raya Idul Fitri dan Idul Adha, maka tidak akan mati hatinya di hari ramai hati-hati manusia akan mati. Maksud daripada hati mati ini adalah hati yang keras, hati yang tertutup. Maksud daripada hati yang keras atau yang tertutup adalah hati orang yang tidak mahu menerima kebenaran walaupun dia tahu, atau tidak mahu mengamalkan kebenaran. Kedua-dua istilah hati tertutup dan hati mati itu digunakan juga di dalam Al-Quranul Karim. Innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'us summa du'a'a idza wallaw mudbirin. Kamu tidak akan memperdengarkan kepada orang mati. Yang dimaksudkan mati di sini hatinya mati. Kalau orang mati memang kita tidak berbicara, kita tidak berdakwah kepada orang mati. Naam. Kemudian afaman kana maitan fa ahyaynah wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas kaman mathaluhu fidh dhulumati laysa bi kharijin minha. Adakah orang yang mati lalu kami hidupkan sama dengan, lalu kami jadikan untuknya cahaya untuk dia berjalan di atas muka bumi ini, di tengah-tengah manusia, sama kedudukannya dengan orang berada dalam kegelapan? Pada ayat ini Allah menggunakan adakah orang yang mati lalu kami hidupkan dan kami beri cahaya. Maksud mati di sini hatinya mati, tidak beriman, lalu dihidupkan dengan diberi cahaya, diberi iman. Jadi kalimat di sini tidak akan mati hatinya, maksudnya hatinya itu bersih, hatinya itu bercahaya, hatinya itu menerima rahmat. Barang siapa menghidupkan dua malam hari raya, tidak akan mati hatinya di hari ramai hati-hati manusia menjadi mati. Waruya man qama laylatayil 'idain.
lillahi muhtasiban lam yamut qalbuhu hina tamutul qulub. Dalam riwayat yang lain, barang siapa menghidupkan 2 malam hari raya karena Allah, mengharapkan pahala daripada Allah, maka hatinya tiada akan mati di hari ramai hati-hati manusia akan mati. Hakadha jaa fi riwayat Syafi'i wa Ibnu Majah wa huwa haditsun dhaif rawainahu min riwayat Abi Umamah marfu'an wa mawqufan wa kilahuma dhaif, lakinna ahadithul fadail yatasamah fiha kama qaddamnahu fi awwalil kitab. Katanya 2 hadis ini diriwayatkan oleh Imam Syafi'i dan Ibnu Majah, hukumnya adalah dhaif. Dan kami juga meriwayatkan hadis yang sama marfu' dan juga mauquf. Marfu' disandarkan kepada Nabi, mauquf disandarkan kepada sahabat. Walau bagaimanapun kedua-dua hadis itu dhaif. Namun hadis-hadis dhaif itu dalam fadail itu adalah perkara yang boleh diamalkan seperti mana kami jelaskan pada awal kitab. yakni hadis dhaif ini adalah hadis yang sanadnya itu tidak sampai kepada peringkat sahih atau hasan. Tapi bukan bermakna hadis dhaif itu hadis tak betul. Hadis dhaif akan memberitahukan hadis dhaif adalah hadis yang sanadnya tidak sampai kepada peringkat sahih. Jadi nilai benarnya ada, berbeza dengan hadis maudhu', hadis palsu, yang begitu tidak ada sebab untuk membenarkan hadis itu. Bahkan hadis itu sama sekali tak betul. Tak ada kemungkinan pun untuk benar. Maka dalam hal ini hadis tersebut tak boleh dipakai. Tapi hadis dhaif adalah hadis yang mungkin betul. Oleh kerana ada kemungkinan, maka menggunakannya terhad dan terbatas. Bukan pada semua benda. Bukan dalam hukum hakam tak boleh. Dalam bab akidah tak boleh. Sebab hukum hakam mesti jelas hadisnya. Dalam akidah mesti jelas hadisnya. Barulah kita akan jadikan hadis itu sebagai sandaran bila hadis itu sahih dalam hukum hakam atau dalam akidah. Adapun daripada amalan-amalan fadilat, ahli mustalah hadis mengatakan oleh kerana masih ada kemungkinan hadis dhaif itu ada benarnya, maka untuk fadail, amal-amal fadilat boleh berdalilkan dengan hadis yang dhaif kerana tidak menjatuhkan atau tidak menyentuh kepada hal-hal yang prinsip seperti masalah akidah atau masalah hukum hakam, halal, haram dan sebagainya. Amalan fadilat kalau dibuat dan tak dibuat, ia tidak menyebabkan datangnya dosa atau meninggalkan yang wajib. Kalau dibuat, tidak bercanggah. Kalau ditinggalkan, tidak berdosa. Amalan-amalan fadilat seperti itu, maka ia adalah perkara yang boleh diamalkan berdalilkan dengan hadis yang dhaif. واختلف العلماء في القدر الذي يحصل به الإحياء فالأظهر أنه لا يحصل إلا بمعظم الليل وقيل يحصل بساعة. Pendapat ulama berbeza pendapat tentang orang yang menghidupkan 2 malam hari raya. Berapa lama nak menghidupkan tu? Katanya menghidupkan malam kan, malam dari terbenam matahari sampai terbit fajar. Jadi menghidupkannya bila? Katanya mu'dhamul lail. Mu'dhamul lail yakni kebanyakan malam. Maknanya kalau kebanyakan malam lebih daripada separuh malam. Kalau malam terbenam pukul 7 matahari, terbit matahari fajar pukul 6. So kita lebih kurang ada berapa di situ? Ada lebih kurang hampir 11 jam. Maka kita kena hidupkan lebih kurang dalam 5 jam lebih. Pendapat yang kedua mengatakan walaupun dengan hanya sesaat sahaja. Nah, faslun wa yustahabbu at-takbir lailatayil aidain. Dianjurkan untuk bertakbir pada
2 malam hari raya. Sunnah yang muakkad menghidupkan malam hari raya adalah dengan bertakbir. Wa yustahabbu fi Idul Fitri min ghurubi syamsi ila an yuhrima al-imam bi salatil Id. Dianjurkan pada malam hari raya untuk bertakbir bermula daripada terbenamnya matahari sampai imam solat hari raya dimulai dengan takbiratul ihram. Antara keduanya silahkan bertakbir bila-bila masa. Bertakbir mula daripada terbenam matahari pada malam hari raya Idul Fitri. Terbenam matahari boleh bertakbir. Selepas salat maghrib boleh bertakbir. Selepas salat sunnah ba'diyah boleh bertakbir. Bila ada salatul awabin setelahnya boleh bertakbir. Kemudian bila baca ratib atau baca Quran setelahnya boleh bertakbir. Selepas salat isya boleh bertakbir. Selepas salat ba'dil isya bertakbir. Selepas salat witir bertakbir. Selepas selesai semua salat yang hidupkan malam itu dengan takbir boleh bertakbir. Dianjurkan untuk menghidupkan malam tersebut dengan takbir. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Setelah kamu sempurnakan puasa, walitukabbirullaha ala ma hadakum. Faman syahida minkum asy-syahra falyasum. Barang siapa yang hadir di antara kamu bulan puasa, maka hendaklah ia berpuasa. Bila sudah selesai, walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum. Hendaklah kamu menyempurnakan amal ibadah puasa kamu, lalu bertakbirlah kamu. Perintah bertakbir setelah menyelesaikan amal ibadah puasa. Nah, waktunya daripada terbenam matahari sampai imam mengumandangkan takbiratul ihram pada hari raya. Nah, wa yustahabbu dzalika khalfas shalawat wa ghairiha. Dianjurkan bertakbir selepas salat dan lain-lainnya, baik salat sunnah atau salat fardu. Minal ahwal, dan segala keadaan. Wa yukthir minhu inda izdihamin nas. Dan dianjurkan untuk memperbanyak bertakbir ketika berhimpun dengan ramai manusia. Wa yukabbir masyian, bertakbir dalam keadaan berjalan, berjalisan ketika duduk, wa mutaji'an, dalam keadaan berbaring, wa fi tariqih, dan dalam perjalanannya ingin melakukan salat hari raya. Fil masjid, dalam masjid dianjurkan bertakbir. Wa ala firasyih, hatta sedang berada di atas katil atau tilam dia nak tidur. Dianjurkan untuk bertakbir. Wa amma Idul Adha fa yukabbir fihi min ba'd salati subhi min yaumi Arafah. Adapun takbir pada hari raya Idul Adha, adalah dia bertakbir setelah salat subuh pada hari Arafah. Hari Arafah 9 Zulhijjah. Selepas salat subuh 9 Zulhijjah sudah disunnahkan bertakbir untuk hari raya. Ila an yusalli al-asra min akhir ayyam at-tasyrik. Sampailah ia melakukan salat asar pada hari tasyrik. ويكبر خلف هذه العصر ثم يقطع. هذا هو الأصح الذي عليه العمل وفي خلاف مشهور في مذهبنا ولغيرنا ولكن الصحيح ما ذكرنا. Katanya bertakbir bermula daripada fajar hari Arafah 9 Zulhijjah sampai salat asar pada hari tasyrik. yakni hari tasyrik 13 Zulhijjah.
Pada 13 Zulhijjah selepas salat asar boleh bertakbir kemudian berhenti. Halas. Tak ada lagi takbir pada salat maghrib. Berakhir hingga salat asar. Nah, dan dalam hal ini ada perbedaan pendapat ulama. Yakni adakah berhentinya itu takbir sebelum salat asar, sudah masuk waktu asar walaupun sebelum salat, ataupun dia berhenti setelah mengerjakan salat asar. Faham tak? Naam. Wa qad awdahtu dhalika kullihi min haythu al-hadith wa naqlu al-madhahib fi sharh al-muhadhab wa dhakartu jami' al-furu' al-muta'alliqa bihi wa ana ushiruha huna ila maqasidahu mukhtasarah. Katanya, qala ashabuna wa lafdhu takbir an yaqul. Macam mana kita bertakbir? Kita takbir macam-macam kan? Ada penambahan kadang-kadang. Katanya lafdhu takbir an yaqul Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar 3 kali. Hakadha thalathan mutawaliyat. Berturut-turut. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. 3 kali. Wa yukarrirha ala hadha hasba iradatihi, bolehlah ia mengulang-ulang mengikut kehendak dan keinginannya dan kemampuannya. Qala Syafi'i wal ashab fa in zada faqal, bila ingin menambahkan takbir tadi maka bolehlah menambahkan dengan Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallahi bukratan wa asila la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahu ad-din walau karihal kafirun la ilaha illallah wahdah sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa hazamal ahzaba wahdah. Nah, kalau kita selalunya wa a'azza jundahu wa hazamal ahzaba wahdah. Di sini tak ada kalimat tersebut, tetapi langsung wa nasara abdah wa hazamal ahzaba wahdah. La ilaha illallah wallahu akbar kana hasanan. Kalau akan mengulang sedemikian adalah perkara yang baik, kata Imam Syafi'i. Wa qala jama'atu min ashabina la ba'sa an yaqul ma'tadahu an-nas. Namun boleh juga membaca seperti mana yang dibaca oleh ramai orang. Apa itu? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Hadza berkenaan dengan takbir pada hari raya. Nah. Wallahu a'lam. Yang biasanya di kita adalah Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wallahu akbar, diulang sampai 3 kali. Kemudian Allahu akbar kabira, alhamdulillah katsira, subhanallah bukratan wa asila, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahu ad-din walau karihal kafirun, la ilaha illallah wahdah sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa hazama al-ahzaba wahdah. La ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Adab dalam bertakbir. Nah. Allah alam, kita sambung pada pertemuan akan datang insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam Syekh al-Islam Badruddin Muhammad bin Ibrahim ibn al-Jama'ah al-Kinani Asy-Syafi'i fi kitabih Tadhkiratus Sami' wal Mutakallim fi Adabil 'Alim wal Muta'allim. Al-Bab ats-Tsamin atau Al-Adab ats-Tsamin, adab yang ke-8 pada orang alim. Setelah dibahaskan adab yang ke-7 adalah menjaga adab-adab sunnah
perbuatan dan perkataan. Adab sunnah perbuatan seperti salat sunnah. Adab-adab perkataan seperti membiasakan diri orang alim dan muta'alim itu dengan zikrullah atau wirid atau Al-Quranul Karim. Tidaklah seorang itu dikatakan orang alim atau orang yang belajar ilmu yang sebenar jika tidak memiliki kebiasaan berzikir kepada Allah. Berzikir secara konsisten, berzikir secara istiqamah, walaupun sedikit. Nah, ada adab yang semalam. Al-adabul tsamin, adab yang ke-8, muamalatun nasi bimakarimil akhlaqi min talaqatil wajhi wa ifsya'is salam. Adab yang ke-8 bagi orang berilmu adalah bermuamalah, berinteraksi dengan semua orang dengan akhlak yang baik. Seperti menampakkan keceriaan pada wajah, tersenyum, tapi kepada orang yang betul. Tak boleh tersenyum kepada orang yang tak betul, seperti kepada perempuan yang bukan muhrim. Wa ifsya'is salam, menyebarkan salam. Jumpa orang, dia kena mula dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu adabnya orang alim. Wa it'amut ta'am, memberi makan pada orang. Kadhmul ghaid, menahan marah. Wa kafful adha 'anil nas, mencegah diri daripada mengganggu, menyakiti orang lain dengan lisannya, dengan pandangannya, atau dengan apapun juga. Wahtimalihi minhum, menanggung beban susah daripada perbuatan orang jahat. Yani bila orang maki, maka kita kena sabar dan menanggung untuk tidak membalas makian dengan makian. Itu pun bahagian daripada adabnya orang alim, tidak membalas kejahatan dengan kejahatan. Bahkan menelan dengan tidak menjawab. Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Wal ithar, mendahulukan orang lain dalam keduniaan. Wa tarkul isti'thar, meninggalkan isti'thar. Apa itu isti'thar? Yani bila ada kebaikan yang dia boleh buat, maka janganlah dia mendahulukan orang lain untuk berbuat kebaikan itu sementara ia mampu melakukan kebaikan tersebut. Seperti orang sholat berjamaah, dia berada pada shaf yang kedua, lepas itu depan kosong, masih ada shaf yang boleh diisi, maka dia tak boleh tak digalakkan, kamu saja yang maju, kamu saja yang maju. Dia kan mesti maju. Apa sebab? Shaf yang pertama lebih baik daripada shaf yang kedua. Sebagaimana dalam sabda Nabi SAW. Kalau ia mendahulukan orang lain, maka dia telah mendahulukan sesuatu yang sepatutnya ia terlebih dahulu mendahuluinya. Karena dalam pahala kita tak boleh suruh orang lain dapat dan kita tak dapat. Kita kena dapat dulu. Melainkan jika sebelahnya dia orang tua dia. Dia kena dahulukan orang tuanya, dia kena hormat dengan orang tua. Orang sholat berjamaah shaf yang kedua dengan dia punya ayah mertua, walaupun dengan ayahnya, shaf depan kosong. Dalam hal ini bolehlah dia mendahulukan ayahnya atau ayah mertuanya sebagai bakti dia dan hormat kepada orang tua. Wal insaf, adil. Tarkul istinsaf, tidak menuntut kepada orang untuk kita membalas kepada dia. Orang berbuat jahat kepada kita, maka tak perlulah kita menuntut balas kepada dia. Tidak menuntut balas itu bahagian daripada sifat yang baik bagi orang alim.
Faham tuh? Zaman kita sekarang kalau ada masalah, ustadz ke kita saman dia. Ini tarkul istinsaf. Meninggalkan untuk menuntut balas. Tapi bagi orang, dia kena penuhi hak orang. Tapi bila orang berbuat tak baik kepada dia, dia jangan tuntut kepada orang itu. Maafkan dia. Sabar dengan kerenahnya. Tarkul istinsaf. Wa syukrat tafaddul. Syukrat tafaddul maksudnya berterima kasih atas ihsan daripada orang. Wa ijad rahah, mencipta suasana yang nyaman dalam pergaulan. Jangan nampak garang saja, tengok orang, nampak muka orang pun dah takut dengan dia. La haula wala quwwata illa billah. Kenapa bikin orang sampai takut kepada kamu? Wa ijadu ar-rahah. Jumpa orang sambut. Kalau orang atau budak itu nakal ke, walau orang itu bikin masalah ke, sambut mengikut kesesuaiannya. Wa sa'yu fi qada'il hajat, dan berusaha memenuhi hajat orang. Man kana fi hajati akhihi fallahu fi hajatihi wallahu fi 'auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi 'auni akhihi. Siapa orang yang penuhi hajat orang lain, Allah penuhi hajatnya. Siapa orang yang dia membantu saudaranya, Allah akan berpihak kepadanya untuk membantu. Apa yang kita buat pada orang daripada kebaikan, Allah yang balas dengan perbuatan yang sama kita buat pada orang. Kita penuhi hajat orang, Allah penuhi hajat kita. Kita tolong orang, Allah tolong kita. Mana boleh disamakan pertolongan kita kepada orang, perbuatan kita memenuhi hajat orang dengan Allah penuhi hajat kita. Perbezaan status siapa yang memenuhi hajat sudah menunjukkan betapa besarnya perbezaan antara manusia memenuhi hajat orang dengan Allah penuhi hajat manusia. Faham tom? Oleh hadza fil hadis, barang siapa yang menyampaikan hajat orang lain bagi orang yang tidak mampu untuk menyampaikannya, maka akan dipermudahkan kakinya melintasi as-sirat. Ini kakinya dijaga oleh Allah Ta'ala. Bila ia memenuhi hajat orang lain. Wala an amshi ma'a akhin li fi hajatihi ahabbu ilayya min an a'takifa fi masjidi hadha syahra. Saya penuhi hajat saudara saya, lebih saya sukai berbandingkan saya iktikaf di masjid saya ini selama 1 bulan. Masjid Nabi. Kita nak pergi masjid Nabi, kena ambil tiket dulu. Ambil visa dulu. Ya kan? Itu pun mana ada orang boleh tahan duduk 1 bulan tak keluar dari masjid. Kecuali orang-orang diberi rahmat oleh Allah Ta'ala. Tapi perbuatan membantu orang, memenuhi hajat orang, sama pahala, bahkan lebih lagi berbandingkan kepada orang yang i'tikaf di masjid Nabi selama 1 bulan. Oh, fadilahnya besar. Lihatlah sahabat dahulu berebut, kalau ada orang hajat dia dahulu yang penuhi. Apa sebab? Fadilahnya besar. Wa badlul jah fi syafa'at. Badlul jah fi syafa'at maksudnya orang yang ada kedudukan dan jawatan, digunakan jawatannya itu untuk dimanfaatkan membantu orang lain sebagai syafi'. Syafi' orang tengah untuk membantu orang lain daripada orang yang mampu untuk membantu. Katanya isfa'u tu'jaru. Jadilah kamu orang pemberi syafaat, maka kamu akan diberi pahala. Orang gaduh, adik-beradik, kawan dengan kawan. Kita berada di tengah, kita pujuk kepada si fulan, kau minta maaf pada dia. Kau akurlah dengan dia. Kau berdamailah dengan dia. Usaha mendamaikan
Ini namanya syafi'. Kalau terjadi, maka dia mendapat pahala yang besar. Atau ada orang kaya, kita kenal. Ada orang lain miskin, kita kenal. Kalau kita boleh cakap dengan orang kaya itu supaya bantu kepada orang miskin, orang kaya tak kenal dengan orang miskin tu, orang miskin pun tak kenal dengan orang kaya. Yang kenal kita, kalau berdua. So kita jadi orang tengah. Fulan orang kaya ni kan. Bagi tahu, aduh si Fulan tu kita punya kawan. Apa dia susah, dia begini. Tolonglah kepada dia. Maka ini namanya dia menggunakan kedudukannya, yaitu kenalnya dengan orang kaya untuk membantu orang yang miskin. Ini namanya asy-syafi'. Tak boleh bantu dengan tangan, dengan harta. Kita boleh bantu dengan mulut, dengan menjadi orang tengah, menyampaikan bantuan kepada orang lain. Wa badlul jahi fi syafa'at. Wa talattuf bil fuqara. Lemah lembut dengan fakir miskin. Fakir miskin sensitif. Jangan dimarah fakir miskin. Awak lagi ni tak kerja, pemalas. Oh, kasihan dia. Fakir miskin kena lemah lembut. Wa tahabbub ilal jiran wala griba. Berlemah lembut atau berusaha mencari atau mencipta kasih sayang dengan jiran dan kerabat. Ziarah, memberi hadiah, hantar message, say hello, say salam. Tahadau tahabu. Salinglah kamu beri hadiah, kamu akan meraih kasih sayang. Sajaratul mahabbah tusqa bima'it tazawur. Pokok kasih sayang itu dapat kita subur, jaga, dibaja dengan ziarah menziarahi. Untuk meraih kasih sayang orang, ziarah. Meraih kasih sayang orang dengan menyampaikan salam. Dengan mendoakan. Dengan memberi hadiah. Dengan mengucapkan tahniah atas apa yang didapat. Dapat rumah ke, dapat kereta ke, dapat isteri ke, dapat anak ke. Ucapkan tahniah. Itu bahagian daripada at-tahabbub, yakni mencari kasih sayang daripada orang. Warifqi bil-talabah, lemah lembut kepada pelajar. Wa i'anatihim wa birrihim, bantu mereka untuk berbuat kebaikan. Kama sayati insyaallah. Wa idza ra'a man la yuqimu salatahu aw taharatahu aw syai'an min wajibati 'alaihi arsyadahu bitarattufin wa rifqin. Jika orang alim itu melihat kepada orang lain yang tidak menjaga salatnya dengan betul, bersucinya dengan betul, salat sunnah maksudnya, atau kurang memberi perhatian kepada hal-hal yang wajib seperti menunda-nunda salat daripada awal waktunya, maka ditegurlah orang itu dengan lemah lembut. Kama fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Arabi alladhi bala fil masjid, seperti mana dilakukan oleh Nabi kepada seorang Badui yang buang air kecil di masjid, yang ditegur dengan elok dan sopan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'a Muawiyah ibn al-Hakam lamma takallama bis shalah, dan kepada seorang sahabat bernama Muawiyah ibn al-Hakam yang berbicara dalam salat. Artinya dalam salat tak boleh bercakap. Dia bercakap. Kemudian sahabat marah kepada dia. Namun Nabi menegurnya dengan elok. Katanya, ya fulan, ini salat adalah untuk orang berzikir, membaca Quran. Kalau kamu dalam salat, kamu tak boleh berbicara. Katanya, aku tak buat lagi, wahai Rasulullah. Dia macam tu, kalau selama masa dia salat tu, dia bersyukur. Kata alhamdulillah, yarhamukallah. Dia jawab dalam sembahyang, sementara tak boleh dalam salat berbicara. Sahabat sudah marah, tepuk pahanya macam ni, ingin tegur. Kata Badui itu, kau marah-marah pasal apa? Perbuatan ini salah dalam sembahyang. Namun Nabi punya teguran adalah lemah lembut tanpa menghardik kepada lelaki tersebut. Jadi adab kepada orang alim adalah husnul muamalah.
baik dalam berinteraksi dengan orang lain, baik dengan senyuman atau keceriaan pada wajah, atau dengan perkataan seperti salam, dan memberi makan, menahan marah, sabar, dan seterusnya yang kita jelaskan tadi. Wallahu ta'ala alam bissawab. Kita akan bahas pada bab yang ke-9 pada pertemuan yang akan datang insyaallah. Al-Fatihah. Allah subhanahu wa ta'ala حقنا بحق هذه الآداب والعمل به إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وسلم على الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.